Polis Perak sentiasa bersiap sedia untuk menghadapi pilihan raya umum ke-15. Ketua Polis Perak, Dato' Mio Farid Al-Atrash Wahid berkata, antara persediaan yang dilakukan termasuk latihan dalam perkhidmatan kepada pegawai dan anggota terlibat. Kita akan kaji, kita baru-baru ini kita telah mengadakan pertemuan ringkas dengan pihak Suruhanjaya Pilihan Raya. So kita akan rangka, kita jangkakan jumlah anggota yang kita akan gunakan untuk PRU Kanata ini meningkat. Sebab kita mesti maklum, mereka-mereka yang berusia 18 tahun ke atas telah dibenarkan untuk mengambil bahagian atau mengundi dalam PRU Kanata. So kita pihak polis pun kita kena bersiap sedia. Beliau menyatakannya selepas perhimpunan bulanan di Ibu Pejabat Polis Kontingen Perak.